Tangga batu, Tangga Batu Yang berhormat Tangga Batu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dalam sejahtera Tuan dan Dipertua Malaysia tidak boleh hanya bertindak secara reaktif Sebaliknya perlu memperkukuhkan kedudukan strateginya Dalam ekosistem perdagangan global yang semakin terpecah Malaysia perlu kekal tidak berpihak kepada mana-mana kuasa besar dagangan dunia walaupun kita menjadi rakan dagangan utama kepada Amerika dan juga China. Perancangan jangka panjang ekonomi Malaysia dalam menghadapi impak perang dagangan antarabangsa menuntut satu pendekatan komprehensif yang menyatukan dimensi diversifikasi pasaran, pemerkasaan inovasi Pembangunan mampan serta tabi urus yang tangkas dan berasaskan data, tuan Pertua, Setiap kesulitan pasti ada peluang yang boleh diraih. Setiap kesusahan ada kesenangan. Industri sawit telah memainkan peranan penting dalam menyelamatkan dan menstabilkan ekonomi Malaysia semasa berada krisis keuangan, termasuk dalam beberapa krisis keuangan termasuk krisis kewangan Asia 1997-1998 dan krisis COVID-19 berikutan adalah contoh-contohnya. Industri sawit menjadi sumber pertukaran wang asing yang konsisten. Minyak sawit merupakan antara ekspor utama Malaysia menyumbang berbilion ringgit setiap tahun. Suatu krisis kewangan apabila nilai ringgit jatuh, pendapatan ekspor dalam mata wang asing seperti USD meningkat nilainya dalam ringgit ini membantu menampung defisit akaun semasa dan mengukuhkan kedudukan rizab negara. Industri sawit menyumbang kepada 3 juta pekerjaan secara langsung dan tidak langsung semasa krisis ia menjadi sektor penampan bagi tenaga kerja yang terjejas dalam industri lain seperti pembuatan dan pelancongan. Ketiga, penstabil ekonomi luar bandar. Kebanyakan ladang sawit terletak di kawasan luar bandar. Pendapatan berterusan dari sektor ini menyokong kestabilan ekonomi tempatan dan penggunaan domestik Felda, Rizda dan MPOB memainkan peranan besar dalam memastikan pekebun kecil terus menerima sokongan dan pendapatan. Keempat, permintaan global yang kukuh. Permintaan global terhadap minyak sawit untuk makanan, biofuel dan produk penjagaan diri kekal tinggi walaupun dalam krisis. Ini menjadikan industri sawit antara sektor yang krisis resilient tidak mudah terjejas. Dan yang kelimanya, semasa kejatuhan harga minyak mentah atau sektor elektronik sawit menjadi penyumbang alternatif yang mengurangkan keber kebergantungan kepada sektor satu sektor sahaja. Tuan dan Pertua, dalam senario di mana negara lain, misalnya China, turut dikenakan tarif tinggi oleh Amerika, Malaysia mungkin berpeluang mengisi kekosongan dalam pasaran tertentu sebagai sumber alternatif kepada ekspor dan import. Pada tahun 2024 sahaja, Amerika mengimport sekitar 8 juta metrik tan minyak sawit di mana majoritinya dari Indonesia. Ya, silakan. Uh, terima kasih. Tangga Batu bolehlah kita anggap pakar tentang kelapa sawit ini kerana dia dulu pun tuan yang dipetua terlibat dalam perniagaan ini dan tentu juga terlibat ada pengalaman berunding dengan negara-negara tertentu yang membeli kelapa sawit. Saya saya ada satu perkara yang saya nak tanya uh, tangga batu. Bila Malaysia berunding dengan Amerika Syarikat, negara lain juga berunding dengan Amerika Syarikat. Yeah. Kita berunding dengan dia, dia tahu apa kita nak, dia tahu apa dia offer. Orang lain berunding dengan dia, orang tu tahu apa dia saja. Amerika yang tahu semua orang punya. Yang saya risaukan ialah berlaku apa yang disebut information asymmetry. Dia yang tahu semua benda, jadi dia bully je lah ataupun dia boleh manipulasi. Yeah. Sebab orang lain tak tahu semua benda yang dia tahu kerana dia berunding dengan semua orang tapi semua orang tak berunding sesama sendiri dengan dia. Jadi apakah ini apakah uh, yang berhormat rasa kerajaan perlu bukan saja berunding sendirian tetapi secara berkelompok dengan ASEAN dan sebagainya. Ya, saya sangat setuju dengan apa yang di oleh uh, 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 Indra Makota dan masukkan dalam ucapan saya. Baik pada tahun 2024 saja US mengimport sebanyak 1.8 juta metrik tan minyak sawit di mana majoriti dari Indonesia. Ekspor produk sawit Malaysia ke Amerika pada tahun 2024 berjumlah 198,000 metrik tan atau 10% dari jumlah import minyak sawit Amerika dan 1.1% dari jumlah ekspor minyak sawit Malaysia. Ketegangan trade dispute antara U.S. dan China berkemungkinan China akan merubah trade flow within the vegetable oil complex dengan izin. Pendekatan menaikkan tarif import soya bean kepada 25% oleh China terhadap soya bean Amerika menyebabkan import soya bean U.S. ke China menurun sebanyak 50, 57% atau 86 juta metric ton data 2018 dan import soya bean dari Brazil ke China meningkat sebanyak 41% atau 21.8 juta metrik ton. Kesan dari ini, jumlah import minyak sawit ke negara China meningkat sebanyak 5% ataupun 5.3 juta metrik ton. China pastinya akan mencari alternatif baru menggantikan import soya dari Amerika dan meningkatkan permintaan minyak sawit atau vegetable fat bersumberkan minyak sawit. Oleh itu, tanggapan itu melihat ini adalah peluang terbaik bagi Malaysia memperluaskan dan mempertingkatkan pasaran minyak sawit Malaysia terutama negara China dan negara lain-lain dan lain-lain negara. Apa yang perlu dilakukan di samping mengadakan rundingan perdagangan dua hala, jumlah pengeluaran produk sawit Malaysia juga perlu ditingkatkan. Tangga Batu telah menyentuh isu hasil sawit per hektar stagnated sejak beberapa tahun yang lalu sekitar 16 hingga 17 tan. Sektor sejak kebelakangan ini perlu intervensi dari kerajaan secara serius. Sudah berulang kali dibagikan jumlah pokok tua yang semakin meningkat dan program penambahan semula yang sangat perlahan sudah pasti akan menyebabkan hasil sawit berkurangan dan menjejaskan peluang Malaysia untuk meraih nilai ekspor yang lebih tinggi. Meningkatkan aktiviti hiliran seperti oleochemical dan produk kesihatan, meningkatkan peruntukan R&D bagi mempercepatkan proses mekanisasi dan mengurangkan kebergantungan kepada pekerja asing dan menyebabkan yang memperbanyakkan penyertaan rakyat tempatan dalam industri peladangan. Ini ada kaitannya dengan mempertingkatkan domestic consumption sebagai strategi dalam menghadapi global economic slowdown. EU Disforestation Regulation. Tangga Batu merakamkan ucapan tahniah kepada MPOC dan MPOB yang berjaya meningkatkan jumlah ekspor minyak sawit Malaysia ke EU dari 48,539 metrik tan pada tahun 2023 kepada 96,903 metrik tan pada tahun 2024. Namun jumlah ini masih kecil berbanding dengan jumlah pengeluaran minyak sawit Malaysia yang berjumlah sekitar 18 juta tan setahun. Oleh itu Tangga Batu menyeru agar gap yang ada di antara izin yang ada di antara MSPO dan EUDR perlu diselaraskan segera agar minyak sawit Malaysia dapat memasuki pasaran Eropah dengan lebih besar lagi. Tuan dan Dipertua, dalam konteks petani dan nelayan, Apabila harga equipment dan lain-lain yang datang dari Taiwan dan China yang masuk ke Malaysia akan jadi lebih murah. Oleh itu kita harus mengambil kesempatan ini mestilah digunakan sebaik mungkin bagi mengoptimumkan penggunaan teknologi dan AI bagi memacu peningkatan produktiviti hasil pertanian dan nelayan dan kita memperbaiki kita punya masalah food security. Sekian, terima kasih.